Mentan warashbi ke kubur. Kajing jaba pula. Hap selap dah kapisang. Kat kom geripuat long. Kajing jaba pula bat kepala penkemen ruya kibriu. Kibasah California, Amerika. This is the most insane thing I've ever seen. Someone dropped money all over the freeway. San Diego has shut down. Oh my gosh. Kani kajing jaba. Kalajah kebam mensiski kata ke arpau terik. Kelampoi perkat kan bagi beri kita nyakali. Gila sangai bantam. Hadin berlawan kencing hap pisah kani kesurok. Syosyo katkom gari pohon laung. Empat kani kencing hap jung kini pisah. Kadai hakau ke highway ha California ha Amerika. Empat kalahap nak kau ke trok ke pisah. Hadin berkencing kang jung kini ke trok. Kalah play kansan. Hadin bagi beri kelayi ya kani kencing hap jung kini pisah. Kila ya kemenya risa pantam ikni pisah. Palahap deki pawajar nak kani getrok. Ha kani ko video. Pila ban yu i ikni gibri ki banang ya kemen. Kat pagi nang tam ikni pisah. Shushu long. Hadin kani ke jing kemen jing risa jung di pajba. Henry tang spang. Kala kala lompat ke jing susi iki. Namar nak kali yang kipulit. Kilawat ya barok kibri ki batam ikni pisah. Nakal yang dipulit kilong. Bagi layo kem ya arut kibriyo halau kena ke cingja. Batkin sawat syusyu ya kini kibriyo. Link ba na kena ke video. Kena ke cinghap sulap pisang. Kalahap dekat pisang kot arpo dolar. Bat kena kalaja menha kesi sejan. Kata ke arpo terik ha California ha Amerika. No, we got his sister, not lady. Kau boleh jumpa.